Ikan. Benih ikan keli, sahabat-sahabat. Nunu. Lebih kurang 2,000. Ini saya nak pindahkan kolam besar. Daripada kolam kecil. Benar. Dah tuang betul. Kat sini saya bela dah lebih kurang 2 minggu. Tempatnya pun dah kecil, kotor airnya. Mama nak tuang. Okey, kita pindahkan dekat kolam. Dari kolam kecil, kita pindahkan ke kolam besar. Kolam terpal. Bismillahirrahmanirrahim. Tebar benih anak keli 2,000 sahabat-sahabat. Lebih kurang 2,100. Okey, semoga dia sehat dekat kolam baru.